Okay, sekarang saya akan mulakan dengan sesi warm up iaitu dynamic stretching. Saya akan mula tunjukkan daripada atas kepala sehinggalah ke bawah. Okay, jadi saya akan tunjukkan daripada kepala. Contohnya ke kiri dengan kiraan 8. Kemudian kita pusing ke kanan dengan kiraan 8. Dan saya akan teruskan kepada bahu dan juga kita punya lengan. Kita swingkan ke depan dengan kiraan 8. And then back dengan kiraan 8. Dan kepada bahagian pinggang. Ke kanan dan juga ke kiri dengan kiraan 8 juga. 1, 2, 3, 4. Kita twist ke kanan dan juga ke kiri. 1, 2, 3, 4. Selepas bahagian pinggang, saya akan teruskan kepada bahagian hamstring, pinggang hingga ke lutut. Saya akan tunjukkan lunges secara dynamic. 1, 2. Dan side lunges. 1, 2, 3, and 4. Dengan kiraan 8. Alright, next, we continue at the last part, iaitu bahagian calf. Contohnya 1, 2, 3, 4. Sampai saya akan teruskan dengan basic drill yang akan saya tunjukkan sebentar nanti. Okay. Drill yang pertama. Okey, yang ketiga. Iaitu dynamic stretching. Okay, now at the last kita akan mula. Kita akan the last part kita akan buat sesi cool down, iaitu cool down secara basic untuk orang yang okay, tadi saya cerita pasal kena apa, kena minum air. Okay, team ARC, stay safe, stay healthy. Good luck.